Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita mulakan dengan ummul kitab Al-Fatihah. Bismillah. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi khalaqas samawati wal ard wa ja'ala adh-dhulumati wan nur. Thumma alladhina kafaru bi rabbihim ya'dilun. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wastanna bisunnatihi wa man sara ala nahjihi wa da'watihi ila yaumiddin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbana iftah bainana wa baina qaumina bil haqq wa anta khairul fatihin. Wa qala Allah Subhanahu wa ta'ala fi kitabihil aziz, falawla nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatun liyatafaqahu fid din wa liyunziru qaumahum idza raja'u ilaihim la'allahum yahdharun. Wa qala habibuna al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam, man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahhalallahu lahu tariqan ilal jannah atau kama qala. Amma ba'd. Alhamdulillah, al-fadhil tuan imam, jawatan kuasa dan pengurusan surah Al-Kahfi. Seterusnya muslimin dan muslimat, tuan-tuan dan puan-puan, saudara dan saudari dihormati sekalian. Pertama sekali kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala di atas nikmat iman dan nikmat Islam. Yang kedua, kita bersyukur juga kerana diberi kesempatan pada pagi ini dapat kita bersama-sama menyambung kembali bagaimana kita nak melihat pesanan dan saranan yang ditinggalkan oleh junjungan besar kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tentang kelebihan yang berterusan ataupun rahmat Allah Subhanahu wa taala yang sentiasa bersama dengan kita. Sebagaimana dalam pertemuan yang lepas yang telah nasbuk, yang mungkin menjadi tema lah perbincangan kita, bagaimana pahala kita berterusan akan masuk dalam akaun kita dan dosa kita berterusan akan dikafarah, dipadamkan, dihapuskan oleh Allah Subhanahu wa taala. Di antaranya ialah menjadi orang yang berpegang teguh dengan agama, menjadi orang yang baik. Bila Allah suruh kita ikut, bila Allah larang kita tinggal, kita akan dapat dua keistimewaan tersebut, dikafarah dosa kita sepanjang masa oleh Allah Subhanahu wa taala, dan juga pahala kebaikan kita sentiasa diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam bentuk saham yang berterusan untuk kita. Jadi salah satu peranan yang terdapat di sana ialah ilmu. Kerana ilmu ini sebagaimana disebut oleh Dr. Yusuf Al-Qaradawi dalam menjelaskan kelebihan ilmu dibandingkan dengan ibadah. Bukan bermakna ibadah ni tak lebih, ada kelebihan masing-masing. Tapi keistimewaan ilmunya ialah dia tak berhenti setakat, salah satu di antaranya ialah dia tak terhenti dengan terhentinya nyawa kita. Bila kita mati, dia boleh berjalan lagi. Ini kelebihan yang ada pada ilmu. Sebab itulah kalau kita tengok bagaimana akaun yang ada pada Imam Syafi'i, Imam Ahmad, Imam Hanbali, Imam Hanafi, Imam Malik dan sebagainya lagi, mereka dah lama meninggalkan kita, tapi mereka meninggalkan khazanah ilmu. Ini saham berterusan. Dan ilmu ini tak semestinya ilmu macam dia. Memanglah kita nak macam dia, tapi ilmu dalam erti kata
Ilmu ni yang kita tinggalkan yang bermanfaat. Jadi walaupun sedikit kita dapat, sepatah dua kita sebarkan, itu juga ilmu. Jadi ini di antara kelebihan yang telah dijanjikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala kepada kita, sebagaimana yang terdapat dalam perbincangan kita lah dalam kitab Riyadhus Shalihin, taman bagi golongan ataupun orang-orang kaum yang soleh. Jadi kita tengok dalam muka surat 127, 1270 dalam hadis 1373 ataupun hadis yang kedua lah. Sebenarnya hadis ketiga telah kita bincang, hadis kedua baru ni tak termasuk dalam perbincangan kita. Menjelaskan tentang kelebihan ilmu. Sebagaimana yang pertama, umpamanya disebut oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, yang mana qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fid din. Itu yang pertama yang telah kita bicara sebelum ini. Ayat ini, barang siapa yang dikehendaki oleh Allah untuk memperoleh kebaikan, maka Allah membuatkan ia pandai, faham dalam urusan agama. Jadi kita minta begitulah. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil, supaya kita ini diberi pemahaman dalam urusan agama. Kadang-kadang orang lain pun mengaji juga, tapi tak lekat orang kata, sebagaimana dicuahai pada daun keladi. Jadi kita minta supaya Allah beri pemahaman kepada kita apabila kita belajar, insya-Allah. Okey, yang keduanya ialah ataupun hadis 1374, wa Ali bin Mas'ud radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la hasada illa fi ithnatain, rajulun atahu Allahu malan fasallatahu ala halakatihi fil haqq, wa rajulun atahu Allahu al-hikmata fahuwa yaqdi biha wa yu'allimuha muttafaqun alaih. Wal murad bil hasad al-ghibtah wa huwa an yatamanna mithlahu. Jadi hadis ini riwayat pada Ibnu Mas'ud, katanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, tiada kehasudan. Ini sebab yang terjemuh ni orang Indonesia ni, bermakna tiada kehasadan. Dalam Islam tak iktiraf hasad. Okey. Yang dibolehkan, melainkan dalam dua perkara. Jadi hasad yang dimaksudkan di sini telah dijelaskan di bawah sekali. Wal muradu bil hasadi al-ghibtah. Jadi ghibtah maksudnya ialah kita kata lebih kepada persaingan yang sihat. Maksud di sini hasad, bermakna kita nak kelebihan sebagaimana kelebihan yang dimiliki oleh orang lain, tanpa mempunyai niat untuk menjatuhkan dia. Berbeza dengan hasad. Hasad ni kita nak lebih tapi kita nak jatuhkan dia. Tapi ghibtah ini ialah kita nak kelebihan sebagaimana kelebihan dimiliki oleh orang lain. Dalam erti kata yang lain kita sebut sebagai persaingan yang sihat lah. Jadi tidak ada hasad ataupun persaingan yang sihat yang boleh kita bersungguh-sungguh, melainkan dua perkara. Iaitu yang pertamanya ialah disebut rajulun atahu Allahu malan fasallatahu ala halakatihi fil haqq. Seorang yang dikurniakan oleh Allah akan harta, kemudian ia mempergunakannya untuk menafkahkannya itu guna apa-apa yang hak. Yang maksudnya ialah pada jalan kebenaran. Jadi ini di antara perkara yang kita kena berbu. Bila kita dapat harta, berbu untuk infak, untuk melakukan kebaikan dengan harta, kerana dua perkara yang boleh kita gunakan untuk berniaga. Sebagaimana terdapat dalam surah As-Saff, hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum. Dengan harta kita boleh guna untuk berjihad. Jadi orang yang ada harta, gunakanlah sebaik mungkin, kerana ia adalah perkara yang boleh memberi syafaat kepada kita di akhirat. Dan yang keduanya ialah, dan seseorang yang dikurnia yang dikurnia ilmu pengetahuan oleh Allah, kemudian ia memberikan keputusan dengan ilmunya, dia menggunakan ilmunya, dia mengajar dengan ilmunya antara dua orang ataupun dua golongan yang berselisih, yakni mengajar ilmunya yang dia perolehi itu, maka dia akan memperoleh kelebihan
yang telah dijanjikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi dalam bab ini menjelaskan kepada kita tentang kelebihan orang yang mempunyai ilmu. Tetapi kena ingat, orang yang mempunyai ilmu juga mempunyai risiko tinggi. Risikonya ialah kejahilan. Memang lebih bila kita mengajar, bila kita sebarkan. Dan kita kena insaf di atas tugas tersebut. Kerana kalau kita tak sebarkan, bermakna masa kita itu akan dipersoalkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jahil orang menjadi tanggungjawab kepada orang alim, orang yang mengetahui. Jadi kalau dia bekerja, dia akan dapat kelebihan. Kerana kelebihan menyampaikan ilmu, kelebihan orang beramal dengan ilmunya. Dan dia boleh jawab di hadapan Allah insya-Allah di atas kejahilan orang, dia telah berusaha sedaya upaya. Tapi kalau dia tak bekerja, sedangkan dia ada kelebihan, dia tak guna kelebihan yang ada pada dia, menyebabkan kejahilan yang ada ini akan mendakwa dia. Penat kita. Oleh sebab itulah masing-masing hendaklah memainkan peranan. Okey. Kemudian yang ketiganya ialah wa an Abi Musa radhiyallahu anhu qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam mathalu ma ba'athani Allahu bihi minal huda wal ilmi kamathali ghaithin asaba ardan fakanat minha ta'ifatun tayyibatun qabilatil ma' fa'ambatatil kala wal ushba al kathir wa kana minha ajadibu amsakatil ma' fanafa'allahu bihan nas fasharibu minha wa saqaw wa zara'u wa asaba ta'ifatan minha ukhra innama hiya qi'anun la tumsiku ma'an wa la tumbitu kala'an fadzalika mathalu man faqaha fi dinillah wa nafa'ahu ma ba'athani Allahu bihi fa'alima wa 'allama wa mathalu man lam yarfa' bidzalika ra'san wa lam yakbal hudallah allazi ursiltu bihi. Muttafaqun alaih. Maksud muttafaqun alaih riwayat ini oleh ittifaq antara Imam Bukhari dan Imam Muslim. Maksudnya ialah daripada Abu Musa radhiyallahu anhu katanya Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, perumpamaan dari petunjuk dan ilmu yang dengannya hidayah dan ilmu yang saling berkait di antara satu sama lain. Bandingannya yang dengannya saya diutuskan oleh Allah adalah seperti hujan yang mengenai bumi, hujan yang turun. Di antara bumi itu ada bahagian yang baik. Ada bahagian yang baik iaitu yang dapat menerima air. Iaitu yang disebut di sini ialah minha ta'ifatun tayyibatun qabilatil ma', menerima air, bukan sekadar menerima air, fa ambatatil kala'a al-ushbal kathir, dapat menumbuhkan tumbuhan rumput dan lalang yang banyak sekali. Maka orang dapat manfaat daripada tanah tersebut yang subur. Kalaulah tumbuh rumput, boleh lembu boleh makan rumput tersebut, boleh ambil manfaat. Dan tanah itu sendiri pun dapat manfaat daripada air tadi. Okey. Wa kana minha, ada di antara tanah yang lain pula ajadib. Ajadib maksudnya ialah yang tidak menumbuhkan tumbuh-tumbuhan, tetapi dia dapat menakung air. Fa nafa'allahu bihan nas, maka Allah Subhanahu wa taala beri manfaat, memberikan kemanfaatan kepada para manusia. Fasharibu, mereka dapat minum air daripadanya yang ditakung tadi. Minha wasaqau wa zara'u, mereka dapat menggunakan air untuk menyiram dan juga untuk bercucuk tanam. Wa asaba ta'ifatan minha ukra, dan ada pula hujan itu mengenai bahagian bumi yang lain, ada juga jenis bumi yang lain. Innama hiya qi'anun, bumi yang kita kata tanah dia poros, ataupun tanah batu kapur yang tidak dapat menumbuhkan tumbuhan dan juga tidak dapat menakung air. Bahagian bumi ini tentulah tidak dapat menahan air dan tidak pula dapat menumbuhkan rumput. Jadi yang demikian itu adalah contoh perumpamaan orang yang pandai dalam agama, orang yang memiliki ilmu dan petunjuk.
serta ilmu dengannya saya diutuskan, dapat pula ia memberikan manfaatan kepada orang takdi. Maka orang itu pun mengetahuinya, mempelajarinya, kemudian mengajarkannya. Yang diumpamakan bumi yang dapat menerima air dan dapat menahan air, dapat menerima air dan dapat menahan air. Itu jadi contoh yang kedua. Pertama dan kedua, dia dapat menjadi bumi yang subur, dapat menumbuhkan tumbuhan dan juga dapat menakungkan air, maka orang boleh ambil manfaat. Itulah ilmu. Sama ada ilmu dia manfaat untuk diri dia dan orang lain, kategori pertama. Kategori kedua, kalaulah ilmu itu dia tidak beramal dengannya tapi orang lain boleh manfaat, masih lagi ada manfaat. Berbanding dengan kategori ketiga, dia dah tak mengaji, tak memperolehi ilmu dan orang lain tidak dapat manfaat daripadanya. Jadi ia enggan menerima petunjuk Allah dengannya, yang itu saya dirasulkan, iaitu diutuskan. Inilah contoh bumi yang rata serta licin yang disebut dalam kategori ketiga tadi. Okey. Kemudian hadis keempat, wa an Sahl bin Sa'd radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala li Ali radhiyallahu anhu, fa wallahi la an yahdiyallahu bika rajulan wahidan khairun laka min humrin na'am. Muttafaqun alaih. Daripada Sahl bin Sa'ad radhiyallahu anhu bahawa sesungguhnya Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, demi Allah, nescaya andai kata Allah memberikan petunjuk pada seseorang lelaki, termasuklah perempuan, dengan perantaraan usahamu, usaha yang kita buat. Orang tu dapat petunjuk kerana usaha kita, kerana mungkin apa yang kita sampaikan ataupun mungkin ilmu yang kita sebarkan, maka hal itu adalah lebih baik daripada unta-unta yang merah. Ini bandingan kepada harta yang amat disukai oleh, yang paling dicintai oleh bangsa Arab, disebut unta yang merah. Adalah amat berharga maksudnya. Kerana apa? Kerana ia menjadi saham yang berkekalan untuk kita di akhirat. Okey. Kemudian yang kelima, wa an Abdullah bin Amri ibn al-As. Jadi kalau ada waw di depan tapi tak ada bagi, itu Amru. Dia nak biasa antara Umar dengan Amru. Umar dan Amru ibnu al-As. Umar al-Khattab dia tak ada waw. Umar. Okey. Jadi an Amri, sebab itulah kita je bagi di bawah. Sedangkan waw ada. Itu waw nisbah saja. Wa an Abdullah ibn Amr ibn al-As radhiyallahu anhuma anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala ballighu anni walau ayah wa hadithu an bani Israil wala haraja wa man kadzdzaba alayya. Tapi dalam banyak, anda tak pasti sama ada di sini gugur ataupun tidak, tapi kebanyakannya menyebut wa man kadzdzaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Jadi hadis ini adalah hadis mutawatir yang bilangannya boleh mencecah setiap level, mencecah sehingga 200 orang periwayat, perawi hadis. Jadi Nabi sallallahu alaihi wasallam menyatakan, ballighu anni, sampaikanlah daripada aku kepada orang lain ajaran yang berasal daripadaku. Jadi ayat terjemahan terbelik sikit. Sampaikanlah anni daripadaku walau ayah, sekalipun hanya seayat, dengan satu ayat. Dan ceritakanlah tentang Bani Israel, tidak menjadi kesalahan, tidak ada halangan. Wa man kadzdzaba, dan barang siapa yang berdusta atas diriku dengan sengaja, maka falyatabawwa maq'adahu minan nar, maka baiklah ia, maksud di sinilah maka ia telah menempatkan dirinya di dalam api neraka. Jadi ilmu ini adalah amanah yang perlu kita sampaikan. Oleh sebab itulah amanah ini perlu disampaikan dengan jelas. Tak perlu kepada kita kerana sesuatu kita terpaksa menyembunyikan ilmu.
Kerana kepentingan-kepentingan ataupun kerana yang tertentu kita menyembunyikan ilmu. Sedangkan dia amanah akan dipersoalkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab itulah orang yang alim ini kelebihannya banyak, risikonya pun besar. Sebab itulah disebut ulama akhirah. Dan yang kedua disebut ulama usu, ulama yang jahat. Jadi kalau apa-apa yang kena ni ulama ni dulu. Dipersoalkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Yang keenamnya ialah Wan Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala wa man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahhalallahu lahu tariqan ilal jannah. Barang siapa yang menempuh suatu jalan untuk mencari ilmu pengetahuan. Apa saja kita lalu jalan yang ada ilmu, majlis ilmu, perbincangan, apa sajalah yang boleh membawa kepada ilmu. Ataupun termasuk kita yang buka jalan, sedia, yang buat program, yang anjur program dan sebagainya lagi, maka sahhalallahu lahu tariqan ilal jannah, maka Allah akan mempermudahkan baginya satu jalan menuju ke syurga. Jadi jalan ke syurga. Kenapa? Kerana saham yang banyak yang telah kita sebut tadi. Yang pertama, kita sendiri yang sebarkan. Maka kebaikan yang orang buat, kita akan diberi sama oleh Allah. Yang kedua, kita yang buka jalan. Kita yang buka jalan, maka kebaikan orang dapat kerana jalan yang kita buka, sedikit sebanyak kita juga tetap akan diberi ganjaran oleh Allah Subhanahu Wa Taala yang berterusan. Kenapa? Kerana kita orang tu dapat hidayah. Bermakna besar usaha kita. Dan usaha kita adalah banyak, dalam bab ilmu ni banyak. Tak boleh mengajar, kita buka peluang, buat program. Dan kita beri sumbangan orang mengaji. Kita macam-macam lah boleh kita buat sebenarnya. Okey, kemudian satu laginya ialah wa anhu aidan radhiyallahu anhu, iaitu daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala man da'a ila hudan kana lahu minal ajri mithlu ujuri man tabi'ahu la yanqusu dzalika min ujurihim syai'a. Barang siapa yang mengajak kepada petunjuk, yakni kebenaran, maka baginya adalah pahala seperti pahala orang yang mengikutinya, tidak dikurangkan sedikit pun pahala mereka. Jadi dalam menjelaskan persoalan ini, kita dapati bahawa bagaimana Imam Qurtubi menyebut bahawa adalah harus bagi Allah, tidak mustahil bagi Allah bila kita yang buka jalan kepada orang ataupun yang menyebarkan ilmu, maka dia beramal dengan ilmu kita, dengan nasihat kita, maka kebaikan yang dia buat, dia dapat 10 kita dapat. Dia dapat 700 kita dapat. Sebab Imam Qurtubi kata Allah itu maha kaya. Dan hadis ini dengan jelas menyebut tidak berkurang sedikit pun. Dan yang keduanya ialah disebut oleh Imam Nawawi. Imam Nawawi kata tidak dijelaskan berapa, cuma yang pastinya kita tetap akan dapat. Itulah di antara kelebihan yang ada pada ilmu. Mudah-mudahan insya-Allah kita berjaya lah. Dan saya rasa sekadar ini dululah untuk kali ini. Dan insya-Allah kita sambung dalam pertemuan akan datang lah. Okey, wallahu alam. Kita akhirnya kafaratul majlis dan surah Wal-Asr. Subhanakallah. A'udzubillahi samil alim minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inna nas'aluka ridhaqal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Walhamdulillahi rabbil alamin.